Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat petang. Hello. Okay, insyaAllah. Petang ni kita akan sambung matematik tingkatan 2, bab 5, part 2. Kenapa part 2? Sebab hari tu cikgu dah masuk part 1. Kita dah bincang soalan bahagian objektif dan juga bahagian B. Okay, hari ni kita nak masuk soalan bahagian C. Okay, tingkatan 2. So, siapa yang tingkatan 2 ataupun tingkatan 3, 4, 5 yang nak ulang kaji sekalipun boleh untuk tajuk ni. Okay, come. Sebelum kita mulakan, please get ready dengan awak punya notebook, calculator, alat tulis. Kalau ada buku nota pun boleh. Lagi bagus. Boleh catat. Deng-deng. Okay, ha, come on, come on. Sambil-sambil tu, siapa yang dah get ready tu boleh tap-tap screen. Like banyak-banyak. Supaya lagi ramai boleh join lah kita. Okay. Ha, cepat, cepat get ready sebelum cikgu mulakan. Matematik tingkatan 2. Bab 5. Tajuk bulatan. Cepat. Okay dah ha? Dah ready, ready, ready? Okay. Macam biasa, every time kita buat soalan, kita akan sambil-sambil tu kita akan ulang kaji sekali. Ha, contohlah soalan tu dia guna konsep apa? Dia pakai formula apa? Macam mana kita nak tahu dia pakai formula tu cikgu? Ha, so, kita akan ulang kaji sambil-sambil tu masa kita buat soalan tersebut. Okay. Dah, ready, ready, ready? Cubaan suara 1, 2, 3. Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Matematik tingkatan 2, bab 5. Bahagian C. Okay, jom kita mulakan. Okay, sebelum ni, siapa yang dah join cikgu buat live untuk part 1 hari tu, kita dah buat ni soalan bahagian B. Soalan bahagian B dia macam ni. Isi tempat kosong, tulis benar ataupun palsu. Lepas tu, kita dah buat juga soalan bahagian A, objektif. Sambil-sambil kita buat, kita ulang kaji juga. Sebab tu cikgu ada conteng-conteng macam-macam kat situ. Okay, so bahagian A kita dah buat hari tu. Bahagian B pun kita dah buat hari tu. So, hari ni kita nak proceed untuk bahagian C. Ding-ding-ding-ding. Okay, kalau dalam format UASA sebenar, bahagian C markah paling banyak. Iaitu 60. Kalau buat bahagian C saja pun dah confirm-confirm dah lulus. So that's why lah betapa pentingnya soalan bahagian C ini. Okay. So bahagian C ni macam mana cikgu? Bahagian C ni dia kena buat jalan kerja yang detail. Ataupun bergantung kepada markah lah. Okay. So jom kita tengok soalan yang pertama. Kecil sikit eh. Sebab cikgu kena kecil kan nak bagi awak nampak overall question. Kejap lagi kalau kita nak jawab lagi cikgu zoom satu-satu. Alright. Okay cikgu baca dulu. Okay, kat sini dia kata, seekor lembu diikat dengan tali sepanjang 4 meter di suatu penjuru sebuah padang rumput yang berbentuk segi empat sama dengan panjang sisi 15 meter. Okay, cikgu baca dulu, saya cikgu explain apa maksud dia. Jika panjang tali itu ditambah sebanyak 2.5 meter, hitung pertambahan keluasan kawasan padang rumput itu yang boleh diragui oleh lembu itu. Okay, baik lagi kat situ. Okay, alright. So, apa maksud dia tu? Okay, jom kita baca lagi sekali. Baca sekali tadi untuk faham kan? Lagi sekali kita baca, kita keluarkan maklumat dan kita tafsirkan dalam bentuk gambar raja. Okay, alright, jom. Seekor lembu diikat pada tali sepanjang 4 meter di suatu penjuru dekat ujung. Bucu padang rumput yang berbentuk segi empat sama. Okay. So, ni padang rumput dia. Padang rumput dia ni segi empat sama. Maksudnya, semua sisi dia sama panjang macam tu.
Dia dah bagi tahu dah panjang sisi pada rumput dia tu iaitu 15 meter. Okey, lepas tu tadi dia cakap dia ikat lembu. Dia ikat lembu dekat penjuru padang tersebut. Katakanlah cikgu pilih pucu ni. Ah, dekat penjuru sinilah katakanlah. Okey, so lembu tersebut diikat dekat penjuru ni dengan panjang tali dia tu adalah 4 meter. So katakanlah tali dia tu trik macam tu, ah ni lembu tu. Macam mana nak ikat lembu lah? Okey, cikgu buat petak lah. Katakanlah ini lembu eh. Ah. Okey, so yang ni panjang tali dia ni 4 meter. Okey, itu yang dia bagi tahu daripada ayat pertama. Okey, lepas tu kita sambung lagi baca. Dia kata, jika panjang tali itu ditambah sebanyak 2.5 meter. Ni, tali ni. Dia bagi panjang sikit. Dia tambah lagi 2.5 meter. So, dia tanya, hitung pertambahan keluasan. Dia nak suruh cari pertambahan keluasan kawasan padang rumput yang boleh diraguk oleh lembu itu. Maksudnya, lembu tu dia boleh makan rumput tu sampai mana kawasan tu? Berapa banyak kawasan yang dia boleh takluki? Macam tu. Bila dia dah panjangkan tali tu. Okay, faham? Itu kehendak soalan. So, macam mana kita nak buat ni? Kita nak buat apa ni? Okay, soalan tanya apa? Soalan tanya tadi, keluasan. Maksudnya, nak suruh kita cari luas lah. Luas apa, cikgu? Area of sector. Betul, Kevin? Betul. Kita nak cari luas lah. Luas apa? Luas sektor. Kenapa sektor, cikgu? Kenapa tak bulatan? Sebab dekat tepi-tepi ni bukan rumput. Rumput tu petak je. Jadi, kalau lembu tu pusing, dia akan takluk kawasan ni je. Dia jadi macam tu je. Kawasan yang kat luar ni, dia pusing pilah. Tapi tak ada rumput pun. So kita kira kawasan yang ada rumput tu je. So yang cikgu loretkan warna kuning tu, kita panggil sektor. Okay, so macam mana nak kira luas sektor? Apa formula dia? Ni nota hari tu cikgu ada tulis. Siapa yang join live cikgu hari tu, ni ada formula untuk sektor yang bawah tu. Luas sektor sama dengan sudut bahagi 360 darjah darab pi jejari kuasa 2. So we gonna use this formula lah. Okay, so tulis formula luas sektor tadi sama dengan sudut. Cikgu salin formula dulu lah nak bagi awak senang. 360 darjah darab pi jejari kuasa 2. Okey, soalan yang pertama. Sudut. Cikgu bagi besar sikit. Okey. Sudut. Kalau kita nak cari luas kawasan kuning tu, sudutnya berapa? 90. Very good. Betul? Sebab apa? Kalau segi empat tepat, segi empat sama, bucu dia automatic 90 degree. So, automatic sudut kita ni kita dah tahu dah. 90 degree over 360 darab dengan pi. Dia kata kat sini, use pi equals to 22 over 7. Lu tulis lah yang tu. Jejari dia berapa? Siapa tahu jejari dia berapa? 6.25. Betul? Okay, very good. Mana kawan awak dapat jejari tu? Jejari tu bukan jejari petak kita ya. Jejari tu adalah panjang tali lembu tadi tu. Mula-mula 4. Lepas tu dia tambah lagi 2.5. So, kita tulislah kat sini. 6.5 terus. Cikgu buat kurungan kuasa 2 macam tu. Okay. Yang ni luas kawasan rumput yang boleh diragut. Okay, cuba awak kira dapat berapa. Siapa ada kalkulator? Cuba. Cikgu, kalau lilitan
Bulan tujuh. Bulan? Bulat kot. Cikgu, kalau lilitan bulat tujuh, jejari dia 3.5 ke? Kalau lilitan bulatan tujuh, lilitan... Oh, bukan, bukan, bukan. No, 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 no. Salah. Kalau lilitan tidak memberi maksud kepada jejari. Yang bahagi dua tu bukan lilitan. Kalau diameter. Kalau dia bagi diameter, dia nak suruh cari jejari, yes, bahagi dua. Tapi kalau dia bagi lilitan, tak boleh. Okay? Jejari, dia boleh jadi ada kaitan dengan diameter. Okay, Kelvin kata 33.196. Kejap, cikgu tekan jugalah. 360 darab 22 over 7 darab 6.5 kuasa 2. Betul? Okey. Tapi usually cikgu ambil 2 titik perpuluhan je. So, to be easier, cikgu tulis 33.2 sifar sentimeter. Sentimeter pula. Sorry, meter. Sebab apa ni dia pakai meter. So, cikgu pun pakai meter juga. Meter square. Dah siap ke cikgu? Teng, teng, teng. Be careful dekat sini. Yang ni kita cari luas kawasan yang lembu tu boleh makan. Lepas tali dia bagi panjang. Cuba kita kembali kepada soalan tadi. Soalan tanya, jika panjang tali itu ditambah 2.5 meter, hitung pertambahan keluasan. Dia bukan tanya berapa kawasan yang lembu tu boleh ragut. Dia tanya tambahan. Apa maksud pertambahan? Ha. Maksudnya, mula-mula tadi tu lembu ni boleh ragut sampai sini je. Tiba-tiba boleh banyak pula. So, dia nak tahu perubahan tu banyak mana. So, what we need to do is, lepas kita dah cari luas kawasan semua yang dia boleh cover tadi tu, kita cari luas sektor untuk kawasan yang mula-mula dia boleh cari tu. Baru kita tolak. Sebab apa? Sebab soalan tanya pertambahan ataupun berapa perbezaan daripada mula-mula dia boleh makan banyak tu je dengan lettuce dia boleh makan banyak mana. Okay? So, kita kena kira lagi sekali macam ni. Tapi, kita ambil yang kedua tu jejari dia, kita ambil 4 meter je. Tak payah add on. Okay? Ataupun, awak nak kira tempat lain boleh. Ataupun, cikgu nak kira sebelah dia je. Pun boleh. Macam mana, cikgu? Cikgu buat kali hijau lah. Yang ni, luas yang terkini. Okay, cikgu letak kurungan macam tu. Tolak. Okay. Sudut masih lagi sama. 90/360. Darab 22/7. Darab 4/2. Macam tu. Nampak tak? Alamak, dia sampai hujung sangat dah tu. Deng, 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 deng. Sat, sat, sat. Cikgu kecilkan sikit. Sat, kejap, kejap. Sambil-sambil tahu awak kira. Kejap, kejap. Cikgu adjust screen cikgu. Okay. Okay, so yang belakang ni awak kira dapat berapa? Kelvin kata dapat 12.57. Okay. Jarak dengan 22/7. Sekejap, cikgu double check je. 12.57, betul? Okay, very good. 12.57 meter square. So, ending dia tolak. Awak akan dapat 33.2 sifar minus 12.57. Dapatlah 20.63.
meter persegi. Ha, inilah jawapan yang sebenar. Sebab apa? Dia kata dia nak pertambahan. Berapa yang dia add on tu. Bukan dia nak tahu semua kawasan yang berjaya ditakluki oleh lembu tersebut. Okay, cikgu dah tengok soalan? Boleh, tapi kecil sikit lah. Sebab soalan dia melintang. Nampak tak? Kalau cikgu zoom, saya pergi dia hilang separuh. Ah, macam tu. Okay, nampak kot macam tu. Ah, itu. Nah, siapa nak screenshot? Cikgu, kenapa tolak? Sebab ni. Soalan dia bukan nak keluasan semua. Dia kata kat sini, hitung pertambahan keluasan. Berapa yang add on tu? Mula-mula kawasan merah tu je. Lepas tu, dia tambah tali tu jadi warna kuning tu pula. Dia nak tahu pertambahan saja, bukan dia nak tahu semua kawasan. Okay? Ha. Terima kasih, cikgu. Sama. Boleh? Ha, nah, siapa nak screenshot? Alamak, tapi jalan kerja yang warna hijau tu terpotong sikit. Kalau cikgu anjak, nanti soalan pula hilang. Boleh ke? Bolehlah, bolehlah. Okey dah, settle. Okey, next question. Jom. Mana dapat 90? 90 darjah ke? Iya, betul. Adakah lagi ke orang nak tanya for this question sebelum kita proceed next question? Ha. Sebab dekat formula luas sektor, yang ni, theta ni adalah sudut. So, kalau bucu segi empat, automatik sudut dia 90 darjah. Kita dah belajar waktu form 2 kan? Form 1 pun kita dah belajar tajuk perlindungan. Okay, ada lagi nak tanya tentang this one? Jadi kerja hilang separuh. Ha, tu. Dah. 3, 2, 1. Tek. Masa tamat. Okay dah. Next question. Alright. Okay. Soalan seterusnya. Kena kecil sikit ni. Tapi kalau kecil lagi tak nampak. Acilah, acilah. Okay. Rajah 8 menunjukkan sebuah kolam renang berbentuk segi 4. Okay. Yang tengah ni lah. Tengah ni kolam renang dia bentuk segi 4 tepi. Dan kedua-dua hujungnya berbentuk semi bulatan. Tepi ni dia tambah add on. Semi bulatan tu maksudnya separuh bulatan. Separuh bulatan belah sini, separuh bulatan belah sana. So dia kata kat sini, diberi luas kawasan segi 4 tepat ialah 102 meter persegi. Yang ni adalah luas tengah-tengah ni. Yang petak sahaja. 102 meter square ni adalah luas untuk petak tengah tu je. Okay. Soalan tanya apa ni? Hitung perimeter dalam meter kolam renang itu. Okay. Sebelum kita jawab soalan ni. Ingatkah anda apakah maksud perimeter? Ha, perimeter tu apa? Ha, kalau silap tak ingat maksud perimeter ni apa, astaghfirullahalazim tak boleh jawab. Ha. Perimeter tu apa? Tambah semua. Tambah semua apa? Total length of the outside. Yes, betul. Tambah semua ukuran luar. Ukur likit. Ukur lilit. Ukuran dekat luar sahaja. Ah, so maksudnya nanti kita kena cari yang kat luar ni berapa. Luar saja, yang tengah-tengah garis tu mak. Okay, that is our mission. Okay, tapi macam mana kita nak cari ukuran dia cikgu? Dia bagi maklumat kat kita luas tengah tu je. Boleh ke cari? Boleh. Macam mana? Okay, jom kita mulakan pencarian kita. Deng-deng-deng-deng.
Okay, kejap eh, cik padam dulu. Okay, so dia bagi dekat kita luas segi empat tepat. Okay, maklumat apa yang kita boleh dapat daripada luas tersebut? Maklumat apa yang kita boleh dapat dulu daripada luas tersebut yang diberi? Tening, tening. Ha, macam mana? Cikgu nak ajak awak berfikir, bukan? Awak menonton wayang je. Ha, macam mana? Boleh cari panjang dan lebar segi empat. Yes, betul. Ha, boleh cari panjang dan lebar segi empat tersebut, betul. Tapi panjang dia dah bagi dah. Tengok dekat gambar rajah ni. Ni, dia bagi dah panjang dia. So, kita boleh cari lebar je. Macam mana nak cari lebar tu? Kan kita tahu segi luas segi empat tepat sama dengan panjang darab lebar. So, panjang dia bagi dah. Darab dengan tak tahu sama dengan 102. Boleh tak cari yang tak tahu ni? Lebar ni? Boleh? So, x sama dengan 102 bahagi 17. Dapatlah nilai x. X ni lebar. Cikgu ganti huruf x. Ha, so, x awak dapat berapa? Enam. Okay, thank you, Ra. Enam. Enam apa? 6 meter. So, bila kita dah dapat jawapan, jangan biar kat situ. Label dekat gambar rajah kita. Kalau tak, saya awak pening. Okay, 6 kat sini. Okay. Kenapa kita cari 6 tu, cikgu? Tapi kalau perimeter, tak mau pun 6 tu. 6 tu berguna untuk kita cari lilitan. Ha, yang ni. Kita akan guna 6 ni untuk cari ni. Tepi ni. Ha, diameter of the semicircle, betul? 6 meter tu adalah diameter of the semicircle. So, kita nak guna maklumat 6 tu untuk cari ni. Lengkok. Length of arc of that semicircle. Macam mana? Kita pakai formula ni. Lengkok ni, yang ketiga ni. Okay, iaitu sudut theta per 360 darjah darab 2 pi j. Okay, kita pakai formula ketiga ni. Okay, so cikgu tulis dulu formula dia. Deng. Lengkok. Bahasa Melayu dia lengkok. Kalau in English, arc, A-R-C. Sudut per 360 darjah darab 2 pi j. Okay, sudut. Kita tahu tak sudut kita berapa? Kalau kita nak cari yang tepi-tepi macam ni, sudut dia berapa? Ha, cepat. Deng. Dah form 5 tapi form 2 dulu tak belajar TPKP. Sekarang tak tahu apa-apa. Tak apa. Belum mas, belum terlambat. Sempat lagi ni. 120. 180. Betul, Isha? Sebab apa 180? Sebab sudut untuk separuh bulatan ataupun satu garis lurus adalah 180. Okey, kalau satu bulatan penuh 360, tapi kalau separuh je 180. Ha, so cikgu tulislah kat sini. Betul 360 bagi 2, betul? So 180 bagi 360 darab 2 darab pi. Ada tak kat sini dia bagi maklumat pi kat kita? Tak cakap pun cikgu. Kalau dia tak mention dekat soalan, kita boleh ikut suka. Awak nak pakai 22/7 boleh. 3.142 pun boleh. It's up to you. Sebab dia tak mention. Okay. Bukan half circumference ke cikgu. Betul. Kalau half of circumference, maksudnya lengkok lah tu. Okay. Sebab saya suka. Betul. 3.142 boleh. Nak pakai 3.142 pun boleh. Sebab dia tak mention. So, ikut suka awak. Okay. Katakanlah awak nak pakai 3.142. Better pakai 22. Oh, better. Boleh. Jangan gaduh. Ha, boleh. Mana-mana pun boleh. Sebab dia tak mention. Okay. Tapi, nasihat cikgu. Cikgu lagi suka guna pecahan. Kenapa? Sebab pecahan ni nilai dia tetap fix.
Kalau kita ambil perpuluhan dan dia dah bundarkan. Sebenarnya 3.142 nenek-nenek nombor dia panjang lagi. Tapi dia dah bundarkan. Sebab tu jadi pendek. Kalau nak nilai lebih tepat, ambil pecahan. Okay. So, 2 pi. Jejari dia berapa? Jejarinya berapa? 6 tu adalah diameter. Kalau nak jejari, bahagi 2. Jadi 3 betul. So, kira lah. Duduk-duduk, tekan kalkulator dapat berapa? Kita kira dulu bagi siap. Sagi which part yang awak tak faham nanti awak boleh tanya semula, okey? Cikgu tak nak stop. Kejap, sagi cikgu lupa dah nak cakap apa sagi. Darab 22 over 7 times 3. Awak akan dapat length of arc of semicircle bukannya 22 per 7 arc ke cikgu. Kejap. Pi r. Kelvin, sat. Cikgu kira bagi habis dulu. Sekejap lagi cikgu jawab soalan awak. Sat dah. Saya pula pening sekejap. Bukan 2 pi r is the whole circle ke? Kejap. Jawab yang ni dulu. Sekejap lagi cikgu jawab soalan awak. Sat dah. Saya faham maksud awak tu. 1 dan 2. Darab 22 per 7. Darab 3. For this one, awak akan dapat 9.43. Okay, 9.43 meter. Okay. Sat, cikgu kira bagi habis dulu. Sat, cikgu explain apa yang Kevin salah faham tu, okay? Kejap je. Okay, so yang kita dah cari ni lengkok belah sini. Soalan cikgu, lengkok belah sini, belah kiri tu sama tak dengan lengkok belah kanan? Sama. Bila sama, kita tak payah kira dua kali. Kita labelkan saja. So, dekat tepi-tepi ni kita dah tahu dah. 9.43. Tepi sini pun sama juga. 9.43. Bawah ni sama dengan atas. 17. Atas pun dah ada dah 17. Now, boleh tak kita kira perimeter? Boleh. Semua maklumat kita dah ada dah. Barulah tulis perimeter sama dengan 9.42 tu, 43 tadi tu. Awak nak darab 2 boleh, nak tambah 2 kali pun boleh. Tambah 17 darab 2. Awak nak buat macam ni pun boleh, ataupun awak nak tambah satu-satu every outside length pun boleh. Awak akan dapat jawapan yang sama juga. So dapat berapa? 9.43 darab 2 tambah dengan, awak akan dapat 52. Kadang-kadang 52.86 meter. Siap. Okay. Macam tu. Okay, nah. Siapa nak screenshot? Boleh screenshot dulu. Kecik. Cikgu ulang balik ya. Tengok lengkok tu. Boleh. Sat. Okay, siapa nak screenshot? Screenshot dulu. Sat lagi cikgu explain balik daripada awal. Okay. Sebab ada yang salah faham tadi. Screenshot dulu. Kecik. Sat, Kelvin, sama. Okay. Dah? Dah screenshot dah? Sebab cikgu nak zoom sekejap ni. Soalan ni syok kalau ingat dulu. Okay, dah kan? Okay, mah cikgu nak zoom sikit. Okay. So, dekat soalan ni tadi, dia cakap apa? Dia cakap, ajar 8 menunjukkan kolam renang berbentuk segi 4. Okay, macam gambar dia tunjuk tadilah. So, dia bagi
maklumat dekat kita adalah luas segi empat yang tengah tu je. So, jom kita tengok gambar rajah dia. Gambar rajah dia bagi macam ni. Yang hijau-hijau tu tak ada lagi lah. Yang tu cikgu baru lukis, okay? Okay. So, ini gambar rajah yang dia bagi. Kat tengah tu ada petak. Petak tu dia dah bagi dah. Luas petak tu ialah 102 meter square. Ha, tu maklumat yang dia bagi tadi ni. Okey, maklumat petak tengah tu je yang dia bagi. Lepas tu soalan tanya apa? Soalan suruh cari perimeter keseluruhan rajah. Bila kita nak cari perimeter, maksudnya kita nak ukuran yang kat luar tepi-tepi-tepi-tepi-tepi-tepi-tepi tu je. Ha, so maklumat tepi-tepi tu termasuklah garisan atas yang 17 meter tu. Garisan bawah ni pun sama 17 meter. Sebab segi empat atau mungkin atas dengan bawah samalah. Kemudian dekat tepi ni. Tepi ni separuh bulatan. Dekat tepi ni pun separuh bulatan. Okey. 17 dengan 17 ni tak ada masalah. Kita dah tahu dah ukuran sebab dia bagi. Okey. Cuma kita nak cari yang tepi ni. Macam mana kita nak cari yang tepi ni? Kita guna formula lengkok. Okey. Lengkok tu apa? Sekejap. Okey. Alright. Kalau lilitan. Sekejap cikgu on pen. Kalau lilitan, maksudnya satu bulatan penuh yang kat tepi-tepi-tepi ni kita panggil lilitan. Okey. Tapi kalau kita cikgu nak sikit je. Tak kira lah cikgu nak sikit tu banyak mana. Cikgu nak sikit ni ke? Cikgu nak sikit banyak ni ke? Cikgu nak separuh ke? Cikgu nak banyak macam ni ke? Selagi dia tak penuh lengkap satu bulatan tu, kita panggil lengkok. Okay, kalau penuh kita panggil lilitan. Tapi kalau kita nak sikit je. Ataupun kita nak banyak tapi penuh. Yang tu kita panggil lengkok. So, kalau penuh tadi, pakailah formula yang pertama ni, lilitan. Tapi kalau kita nak ambil, tak cukup satu bulatan pun. Walaupun sikit ke banyak ke, pakailah formula yang ketiga ni, iaitu lengkok. Okay? So, formula lengkok ni sama dengan sudut per 360 darjah darab 2πj. 2πj tu apa? Ni adalah formula lilitan tadi. Maksudnya, kita nak ambil sebahagian daripada lilitan yang asal. Sebab itulah kita ambil sudut darab formula lilitan macam tu. Okay? So, sudut dia berapa bergantung kepada gambar rajah kita lah. Itu untuk lilitan. Sama juga macam luas bulatan. Kalau cikgu bagi satu bulatan penuh, cikgu nak luas semua kat dalam ni. Yang ni kita panggil luas bulatan. Tapi, kalau satu bulatan penuh, tapi cikgu nak sikit je. Cikgu nak sikit. Tak kira lah sikit ke banyak ke, janji tak penuh. Awak nak sikit ni ke, awak nak banyak macam ni ke, tapi selagi dia tak penuh, yang ni kita panggil sektor. Okey, yang luas bulatan ni kita pakai formula nombor 2. Kalau sektor ni kita panggil formula yang keempat. Okey, boleh. Yang tu daripada segi pemilihan formula. So sekarang kita kembali ke soalan tadi. Dengar. Okey, disebabkan kita nak cari lengkok kat tepi ni separuh bulatan, so kita pakai formula lengkok. Formula lengkok tadi apa ni cikgu ada tulis kat sini? Sudut per 360 darjah darab 2 darab pi darab jejari. Sudut dia berapa? Kalau separuh bulatan, sudut dia 180 darjah. Sebab tu cikgu tulis 180. Okey. Per 360 darab 2 darab pi darab j. J kita tak ada lagi cikgu. Disebabkan jejari kita masih tiada daripada soalan,
kita boleh cari jejari kita daripada luas petak yang diberi tadi. Macam mana? Ha, kita tengoklah. Kalau petak dia, dia dah bagi kat kita atas ni 17. Boleh tak kita nak cari tepi ni berapa? Ha, boleh? Sebab luas petak kan panjang, darab lebar. Panjang dia yang ni, lebar dia yang ni. Dapat yang ni. So, dapatlah macam ni. 17 darab pendek sama dengan 102. Kalau cikgu nak cari yang pendek, sama dengan 102 bahagi 17. Okey? So, awak dapatlah pendek tu tadi sama dengan 6. Ha, itu yang cikgu dapat 6 ni, ketinggian dia tu. Okey? So, bila kita dapat ketinggian tu 6, ketinggian petak tu 6. Tapi dalam masa yang sama, ketinggian petak tu merupakan diameter of the circle. Diameter. Tapi soalan lengkok tadi, formula lengkok tak mau diameter. Dia nak jejari. Kalau nak cari jejari, diameter bahagi 2. So, 6 bahagi 2 dapatlah 3. That's why lah cikgu guna 3 kat situ. Okay, masukkan dalam formula. Nenek-nenek, kira habis. Siap. Lengkok kat kiri sama dengan lengkok belah kanan. So, kira yang ada, kanan ada, atas ada, bawah ada. Bolehlah cari perimeter. Siap. Macam tu. Okay. Dengar-dengar. Ini keseluruhan soalan tadi. Nampak tak? Okay, Mah. Cikgu nak baca balik soalan apa yang cikgu dah terlepas tadi. Sama soalan macam dekat buku saya tapi lebar dan panjang dah bagi cara lengkok jelakannya. Betul? Boleh nak screenshot yang atas tadi? Screenshot yang mana ke? Yang ni ke? Ke yang nota? Sorry. Aduh. Mungkin awak tertukar dengan sektor kot. Nak tanya, semua formula bulatan ni ada tak bagi dekat buku surat depan exam? Lupa dah. Ada, okay, thank. Tapi dekat paper saya tak ada bagi full. Oh, ya ke? Okay, okay dah. Alright. 6 tu memang bahagi 2 ke? Ya, sebab 6 tu diameter. Tapi dalam formula kita nak pakai jejari je. Jejari sama dengan diameter bahagi 2 separuh bulatan. Okey? Kalau SPM ada tak soalan macam ni? Allahuakbar. Yang ni soalan matematik tingkatan 2 sayang. Okey dah. Can we proceed next question? Soalan lain pula. Boleh. Ada lagi ke kemusykilan daripada soalan ini? Okay. Next year. Okay. Next. Ding-ding-ding. Soalan ni pula. Soalan C. Nampak tak soalan? Saya cikgu zoom sikit lah. Saya cikgu tumbuk. Tunjuk jalan jalan ke gambar rajah dia. Okay. Kita tengok soalan dulu. Okay. So, dekat sini dia kata, rajah 9 menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak PRT. Okay. QPV ialah sektor bulatan berpusat di P. STU ialah sukuan bulatan berpusat pada T. Diberi bahawa RS 4 cm, ST 8, UV 2, TP 16. Hitung perimeter kawasan belore. Perimeter juga. Ya, tapi yang ni complicated sikit. Okay, jom kita tengok gambar rajah. Ding-ding-ding-ding. Macam tu. Okey, sana cikgu nak sambil baca lagi sekali, kita keluarkan maklumat. Kena kecil sikit ni sebab tak nampak soalan. Sana sikit. Sikit lagi. Okey. Alright. So, untuk soalan ni, tadi first kita baca sekadar nak fahamkan.
Sekarang ni kita baca sambil label. Okey. Raja Sembilan menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak PRT. Betul tak? Ni PRT. Betul. Ni segitiga yang besar sekali ni. Lepas tu dia kata QPV. QPV. Oh, ni yang depan ni. QPV yang kecil kat depan ni ialah sektor bulatan berpusat pada T. Okey. Yang ni adalah sektor. Lepas tu STU. STU yang ni ialah sukuan bulatan. Betul. Sukuan bulatan tu maksudnya satu bulat kerap pat. Itulah suku. Okey. Diberi bahawa RS 4 cm. RS. Okey. Yang ni kena label. RS 4. Yang ni 4. ST 8. UV 2. Oh, kecil ni. 2. TP 16. TP. TP 16. Oh, ni. Ni. Sampai hujung ni. 16. Okay. Ha, ni complicated sikit ni. Soalan suruh cari perimeter kawasan yang berloret. Okay. Gunakan pi 22 per 7. Okay. Now, yang ni cikgu kena zoom dekat gambar rajah. 100% kena pakai gambar rajah ni jadi. Okay. For this question, dia suruh kita cari perimeter kawasan berloret. Kawasan berloret yang mana satu cikgu? Tu nampak tak yang tengah tu sikit? Cikgu warnakanlah. Ni kawasan berloret. So, dia nak perimeter. Kalau perimeter, okay, kita ukuran dekat sini kita tahu dah 4. Ni dia bagi dah 4. Lepas tu ni ukuran kat sini dia bagi dah 2. Sekarang apa yang kita perlu buat ialah kita kena cari dekat sini berapa. Kita kena cari kat sini berapa. Kita kena cari dekat sini berapa. Ada 3 benda kita kena cari. Okay. So, step yang pertama. Kita nak cari apa dulu? Cari luas segitiga. Tolak luas sektor kan cikgu. Yang tu kalau dia nak cari luas kawasan berloret. Betul. Tapi yang ni dia nak perimeter kawasan berloret. So, tak boleh buat macam tu. Cari hypo dulu cikgu. Hypo dia 20 kan? Hypotenuse dia ke? Boleh, boleh. Kita cari hypotenuse dulu. Okay. Hypotenuse untuk segitiga besar. Okay. Segitiga besar kita macam ni. Okay. Sini kita dah tahu dah ukuran dia. 8 tambah 4, 12. Bawah ni 16. So, sini berapa? Pakai teorem Pythagoras Form 1. Bab 13. 16 kuasa 2 tambah 12 kuasa 2 punca kuasa. Dapat berapa? Ding-ding-ding. 12 kuasa 2 tambah 16 kuasa 2 punca kuasa. 20, betul-betul? Yang ni dapat 20. So, kita tahu panjang ni daripada P sampai R. Ni P sampai R 20. Tapi kita tak mau semua tu. Kita nak QR je. Kita tak mau PQ tu. Macam mana pula nak buat tu? 20 tolak 6? Kenapa awak kata tolak 6? Cari lengkok. 12. 16. 16 tolak 2. Tolak 8. Betul Kevin? Betul. Pandai. Okay, very good. Okay. Kawan awak cakap PQ ni sama dengan 16. 16 pula dah. Macam mana dia dapat PQ ni? Dia ambil ukuran kat bawah ni. Okay. Iaitu dia nak cari ukuran PQ kan? Kita nak PQ ni. Cikgu tulis lah kat sini.
Kita nak cari PQ macam mana? Dia ambil reference daripada sebelah. Daripada P nak pergi ke T. Okay. Semua ni 16. Kat sini 8. Mestilah kat sini 8 juga. So kat sini 2 dia dah bagi dah. So PT sama dengan 16 tolak 2 tolak 8. Awak akan dapat 6. Tapi cikgu, 6 tu dekat sini. Betul. Ini kan sektor bulatan. Kalau sini 6, sana pun 6. Yang tu adalah PQ. Kita tak mau PQ. Kita nak sebelah dia kan? Kita nak QR. So, boleh tak kita cari QR? Boleh. Panjang semua tadi 20. Panjang PQ 6. 20 tolak 6. Tinggallah kat sini. 14. Betul. Saya cikgu padam sikit lah. So kat sini kita dapat dah 14. Okay, cun. Next, kita nak cari lengkok untuk QV dan juga US tu. Okay. Cikgu padam sikit eh. Dia jadi semak pula sebab banyak sangat. Deng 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 deng. Okay. Ni gambar raja asal. Saya ni cikgu tulis the proper jalan kerja. Okay. Yang ni cikgu nak zoom dekat gambar dulu. Okay. Tadi kita dah dapat yang ni 14. Okay. Kat sini dia bagi tahu dah. Sini 2. Sini dia bagi tahu 8, sini dia bagi tahu 4 tadi. Okey, yang ni kita dah cari tadi. Sini dapat 6. Sini automatik sama dengan sini 8. Okey, now kita nak cari lengkok QV dululah. Ni, QV. Okey, sekarang kita nak cari lengkok QV. QV ni yang ni. Yang had pendek kecil tu. Okay. So, apa formula lengkok? Sudut per 360 darjah darab 2 pi jari. Sudut dia, ni dia bagi dah 45 darjah. Ambil kat situ 45 darjah per 360 darjah. Darab 2 darab pi. Pi tadi dia suruh guna 22 per 7. Darab jejari. Jejari kita in this case ni lah 6. Okay. Tekan calculator. Tonton. Dapat berapa? Soalan apa tajuk bulatan ni dia akan guna segalanya. Dia cuba campur kan. Kalau awak tak faham, awak kena bagi faham dulu overall this topic baru boleh buat soalan yang gabung-gabung macam ni. Okay, lengkok awak dapat berapa? Nak tengok sama tak? Empat perpuluhan tujuh satu, betul? Okay, very good. Sama dengan saya. 4.71 dia pakai unit apa yang tadi? CM. Okay. 4.71 ni kat sini. QV. Macam mana nak tulis lah? Hari comot. Boleh lah. 4.71. Dekat situ. Satu lagi kita kena cari lengkok US. Ni dekat sini. US. Sama juga formula yang sama. Cuma nilai dia tu lain sikit. Lengkok US. Sudut kita ni dia bagi petak ni. Maksudnya 90 darjah. 90 per 360 darjah darab 2 darab pi darab jejari. Jejari kita berapa ni? ST. Nampak tu? 8. Okay. Tekan calculator. Tonton. Dapat berapa? Sekejap cikgu tekan juga.
Deng-deng-deng-deng. Darab dua. Darab dua per tujuh. Darab. 12.57. Betul? Okay, good. Sama. 12.57 cm. Okay, yang ni kita dapat kat sini. 12.57. Okay. Sekarang ada boleh selesaikan dah. Sebab apa? Sebab soalan tanya perimeter kawasan belorek. Perimeter maksudnya keliling kan? Keliling kawasan yang cikgu lorek tadi tu semua kita dah ada ukuran dah. Now kita tambah je. So, perimeter sama dengan, awak boleh tulis nombor tu, eh? Tapi yang ni cikgu nak tulis huruf dia tu. Okay. So, tambah dengan QR. Tambah RS. Tambah SU. Tambah UV. Tambah VQ. And then QR. Okay, betul. Okay, kalau nak tahu awak punya perimeter tu betul ke salah, awak tengok huruf dia bercantum. Nampak ni? QR, RS, SU, UV, UVU, VQ, ujung tu Q. Depan pun Q. Ha, betul, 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 betul. So, masukkanlah nilai QR tadi. QR tadi 14. RS 4. SU ataupun US 12.57. UV, cinonik tu 2. VQ 4.71. Okay, barulah tambah semua. 14 tambah 4 tambah 12.57. Cikgu pun kira juga sebab ada skema jawapan. Tapi cikgu tak percaya. 14 tambah 4 tambah 12.57. Tambah 2 tambah 4.71. Awak akan dapat 37.28. Betul? 37.28 cm. Siap. Okay, soalan ni dia suruh cari perimeter kawasan berlorek. Cikgu nak tengok soalan dia? Boleh. Tapi dia kecil sikit lah tau. Deng-deng-deng. Set. Macam ni cikgu nak bagi muat eh. Ah, macam tu. Okeylah. Ah, sampai nak screenshot. Kecil. Hai, cikgu live daripada pukul 4 sampai pukul 5 tau. Ni nak dekat pukul 5 dah ni. Ah, ni last soalan kita lah. Ah, which part yang tak faham tu boleh tanya. Okay dah. So, yang jalan kerja nak buat macam mana cikgu? Jalan kerja yang cikgu tulis tadi hanyalah lengkok je. Yang kita cari apa tu? Diorang pentagram tadi cikgu tak tulis pun kan? Boleh tulis balik. Sebab tadi cikgu padam. So, first mula-mula tadi kita nak cari panjang PR. So, PR. Panjang PR sama dengan panjang R. T kuasa 2 tambah PT kuasa 2 punca kuasa. Ini teori Pythagoras eh. Sebab kita nak cari panjang PR dulu. So masukkanlah nilai dia. Which is RT tadi kita dapat 12. PT kita dia bagi tadi PT 16. Selesaikan yang ni, dapatlah PR sampai dengan 20 cm. Okay, lepas tu satu lagi, kita nak cari QR.
Macam mana nak cari QR tadi? QR sama dengan kita cari ni. Panjang PQ dulu. Macam mana nak dapat PQ tu? Saya cikgu, macam mana nak bagi senang sikit? 20 tolak ni dalam kurungan 16 tolak 2 tolak 8. Macam tu. Dapatlah 14. Inilah overall jalan kerja dia. Okay, yang ni kita cari panjang PR tadi mula-mula. Lepas tu tadi kita cari QR berapa. Lepas tu baru kita cari lengkok. Tu jalan jalan kerja penuh dia. Siapa nak screenshot lagi sekali? Cekik! Nampak susah tapi senang je. Senang kalau kita dah faham this topic. Awak tahu bila nak pakai formula tu. Formula tu sesuai untuk soalan yang macam mana. Apa yang kita kena buat dulu sebelum nak guna formula tu. Maklumat apa yang diperlukan lagi. Macam tu. So, nampak tu senang sebab kita dah boleh buat sama-sama kan? Tapi sebelum nak boleh buat tu sama macam tadi. Sebelum kita nak cari parameter tu, nak kena cari lengkok dulu. Sebelum nak cari lengkok, kena cari teori Pythagoras pula. Dia berkait. Semua yang berkait tu asas awak yang dah belajar. Dan ada form 1, form 2. Ni tajuk form 2 kan? Basic form 1 pun ada juga. Sebab itulah cikgu cakap. Untuk SPM, daripada form 1 sampai form 5, semua berkait. Awak tak ingat satu level, contoh form 1 dulu awak main je, habis. Awak akan susah nanti. Apatah lagi kalau form 1, form 2, form 3 awak main. Form 4, form 5 baru nak belajar betul-betul. Habis. Sebab SPM dia berkait daripada form 1 sampai form 5. Okay. Dah siap. So next. Kita ada lagi berapa soalan? Oh ada lagi 1, 2, 3. 4. Lebih banyak lagi. Bawah ni apa ni? Pada ruang jawapan, lukis bahagian bulatan yang betul. Oh, jom kita buat soalan bawah ni. Macam senang je. Ada dekat tak live ni? Ada. Okay. So, dia kata kat sini, pada ruang jawapan, lukis bahagian bulatan dengan betul. 3 markah. Ada 3 lukisan. First, dia suruh kita lukis jejari. Jejari macam mana? Buat dulu pusat bulatan. So, yang ni lah kita panggil jejari. Tembiring ataupun segmen. Segmen ni yang mana? Segmen ni, kalau garisan macam ni, kita panggil perentas. Okay, chord, perentas. Tapi kalau dia nak tembiring, segmen, maksudnya kawasan dalam ni. Kena lorek. Kalau tak lorek, salah. Okay. Yang ni dia katanya perentas. Perentas ni sama macam tadi, tapi garis je. Tak payah lorek-lorek. Ni lah kita panggil perentas. Itu beza antara perentas dengan tembiring. Chord and segment. Okay dah, settle. Dapat 3 markah. Alright dah. Dah pukul 5 dah tu. Pukul 5. Oh, 5 satu minit lah. Okay. So, insyaAllah nanti kita sambung tajuk bulatan ni part 3. Okay, part 3 tu kita akan sambung lah soalan yang seterusnya tu sampai habis. Alright. Okay, next live dengan cikgu esok pukul 4 petang untuk matematik tingkatan 3 pula esok. Okay, hari ni, hari tu form 1. Hari ni form 2. Esok form 3. Okay, esok form 3, bab 5 juga, 2. Bab 5 form 3 tajuk apa cikgu? Nisbah trigonometri. Esok. Okay? Siapa nak ulang kaji sama-sama dengan cikgu untuk form 3, tajuk form 3 esok? Nisbah trigonometri? Kita jumpa esok pukul 4 petang. Okay? Dah, settle. Terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu sama. Terima kasih juga sebab sudi belajar. Terima kasih cikgu ajar sama. Okay dah. So, itu saja. Kita jumpa lagi esok. Pukul 4 petang. Okay? Ingat.
Dating kita. Dah cerita pun kita. Esok, form 3, bab 5. Ni semas trigonometri pukul 4 petang, okay? Dekat sini juga. TikTok Yana Fast Track ni juga, okay? Jumpa lagi esok. Assalamualaikum. Bye! Oh, geng-geng. Try it SPM. All the best!